Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi tammim bil khair. Sekalong apresiasi buat saudara pengurusi, kombinasi intelektual kehakiman berbisi, tetamu kehormat yang dihormati, warga pendidik yang disanjungi, serta hadirin dan hadirat yang dikasihi dekat di hati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Formulasi kecermelangan pendidikan Islam. Begitulah mauquf bicara pidato saya pada malam ini. Hadirin hadirat sekalian, bagi melampiaskan definisi mauquf kita pada malam ini, saya akan membuka hijab pidato dengan hujah. Pendidikan Islam adalah merupakan satu rangkaian kata yang merangkumi konsep, matlamat dan juga falsafahnya tersendiri. Menurut Hasan Langgulong, pendidikan Islam itu sendiri adalah pendidikan yang berteraskan syariat Islam yang dipandu dengan Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi dasarnya. Ianya merangkumi aspek akhlak, syariat, akidah dan juga ibadat. Jadi hadirin hadirat sekalian, sekiranya jika kita menginginkan kecermelangan di dalam pendidikan Islam itu sendiri, maka kita perlu kembali kepada tujuan pendidikan Islam itu. Kita sudah melihat kejayaan umat tamadun Islam terdahulu, sehingga kota Andalus dan kota Cordoba diangkat menjadi pusat pengembangan ilmu sejagat. Kerana apa? Kerana ilmu pendidikan Islam sendiri. Sekarang persoalannya, apakah formulasi kecermelangan pendidikan Islam itu sehingga ilmu-ilmu Islam itu dicuri dan dicedok oleh pihak barat akibat kelalaian dan kealpaan umat Islam itu sendiri? Namun kita punya jawapan tersendiri. Masing-masing ego mempertahankan diri. Di sana memusuhi, di sini siok sendiri. Akan tetapi solusi atau formulasi kecermelangan pendidikan Islam itu belum diatasi. Jika kita menginginkan kecermelangan di dalam pendidikan Islam itu, maka seharusnya kita kembali kepada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Berjayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kerana baginda mampu mengubah pribadi-pribadi yang dahulu hidupnya di dalam sistem jahiliyah kepada pribadi-pribadi yang soleh dan solehah yang hidup berlandaskan syariat Islam. Jadi, apakah dia formulasi kecermelangan Islam itu? Hadirin hadirat sekalian, akan kita rungkai di dalam dua formulasi utama. Pertama, hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu itu daripada buayan sehingga ke liang lahat. Menerusi hadis tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas menunjukkan bahawa baginda tidak membataskan di dalam menuntut ilmu itu sama ada dalam batas waktu, batas tempat maupun batas usia tertentu. Sebarang kemungkaran terjadi, segera diperbaiki. Maka dengan yang demikian, lahirlah masyarakat yang mencorakkan dunia mereka dengan Islam dan bukan Islam dicorak dengan duniawi. Jadi hadirin hadirat sekalian, berjayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam pendidikan Islam adalah kerana baginda mampu melahirkan tokoh-tokoh unggul di dalam Islam sehingga mereka mampu menguasai hampir 3/4 dunia. Jadi apakah formulasi yang kedua itu? Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Qalam ayat 4, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sadaqallahul 'azim. Tafsirnya, dan maka sesungguhnya engkau ya Rasulullah mempunyai akhlak pekerti yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi
mendidik umat manusia dengan sikap dan akhlak yang baik. Segala apa yang baginda sabdakan akan terlaksana juga. Kerana apa? Islam itu sendiri mengandungi roh akhlak yang memimpin, yang memandu umat Islam ke syurga hakiki kelak. Inilah formulasi kedua yang perlu ada di dalam diri pendidik, sikap dan akhlak yang baik. Konklusinya, hadirin hadirat sekalian, puncak kejayaan atau kecemerlangan pendidikan Islam itu adalah disebabkan mereka sentiasa berpegang teguh kepada tali Allah dan disebabkan nilai moral mereka. Sesiapa yang berpegang teguh kepada tali Allah, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah, maka mereka tidak akan sesat selamanya, melainkan mereka akan menempah nama buat kali kedua, insya-Allah pada zaman sekarang ini. Sekarang Al-Quran dan hadis ada di dalam genggaman yang tinggal untuk digunakan. Pribadi Rasulullah sebagai tauladan, akhlak pekerti menjadi ikutan, muhasabah diri, saling berinsafan, maka akan lahir